Pas aku summon kau, aku summon level orang lah. Jadi aku dah main dah berani level dengan kau. Okay, so what? We fighting the boss straight or what? Tak lah, aku nak kena unlock semua shortcut. Bunuh CD machine gun. Resonating password on. Same place lah, tak staircase lah. Aku rasa tak ada staircase. Aku rasa yang tadi yang kau summon dia tu jauh sekejap. Yeah, that's why. Quite true also. Aku rasa dia bawa turun. I mean, within the same area. Asal kalau area kau, aku tak salah aku kalau area kau ada enemy. I'm not sure where they can summon. Nak pergi kat mana? Okay, I'm coming in. Normal lah. Dia dekat. Mana kau pergi? Tembak dia kalau boleh. Dah. Kau jangan naik dulu lah. Aku try walk up ni. Okay, never mind. He spotted me. Thank you.
Kenapa aku tak summon siapa-siapa ni? Kenapa aku summon enemy? Eh, sial! Asal kau tak bilang aku ada orang kat belakang? Pelah otak lah, aku baru mati siap. Pelah otak? Aku mati tu aku mati. Alah siap, aku tengok, eh siap siapa siap ni? Fucking hell. Sedih siap. So how? Nak bunuh tu perempuan tu? Perempuan tu kat mana siap? Tak tahu. Perempuan tu kat mana? Dekat dengan tu hunter. Okey, okey, okey. Yang second, yang sebelah bawah punya hunter eh? Okey, password aku dah on. Okey, okey, I think we should kill the sinister woman first. Tempat lompat tu kan. Password dia lupa. Asal aku dah 8 eh inside. Dat, entah kau. Saya dah bunuh kau minus 1 kot. Lebih eh. One strike ya aku mati. Slice ya, saya bunuh aku mati. Fuck. And I got that on video. Got his name bitch. Baru 7 minit saya mati. Main dah mati. Sial tu. Coming. Coming. Lari out of here. Huh? Nak pergi bunuh tu sister woman tu dulu. Ya, yeah, bunuh dia dulu lah. Ke bawah kan. Yes.
Wait. Kau dah off password? Dah. Di sini ya. Aku belum tahu. Rumah ah. Kita nak naik ke? Lewa. Oh sini. Itu dah mati ya? Belum. Ambil apa sah? Kau je boleh nampak apa? Mesin gunner. Apa dia? Mesin gunner dah mati ya? Pasal aku lah, kau cek ada item kat atas. Kau punya itu. There's a badge or what? Ada. Ada ya? Dapat? Oh, the cat. Sini. Yang sini. Azal. Kau dah turun? Mana? Okay. Dia tunggu buat, tunggu aku buat sini. Dia tak bergerak. Jatuh lagi. Jatuh sebab ini. Burung ni baru speed run. Salah ni. Oh, ni buka tak pintu.
aku buka spiral staircase. Aku buka shortcut. Speedruns that. You want force otak remember maps, yeah? Yeah, kurang. Okay, ni kau masuk tu belok kiri eh. Oh, ada dah turn back ah. Minutes to fucking spare. Speedrun.